Hello, welcome back to channel Mana Zahan again. So, hari ni saya masih untuk menemani kita punya team kita untuk pergi buat social experiment. Jadi, for today punya idea adalah TA ada bagi idea yang best untuk kita. Dia nak buat social experiment. Macam mana TA? Macam mana social experiment kali ni? Okay, macam mana? Abang, okay. Abang ada isap rokok tak? Saya tak merokok lah. Nak rokok satu, satu je. Oh, so TA nak buat reaction untuk kali ni. Tengok macam mana social experiment TA minta rokok. Jadi benda ni orang kata apa, just for entertainment je. Tak kena, tapi kita nak tengok reaction orang. Betul ke perempuan sekarang macam tu kan? Mereka tak pun, tak ada pun TA bukan macam tu. Mereka pun, maksudnya bukan kita nak tunjuk orang perempuan minta rokok. Tapi kita nak tengok reaction TA lah. Reaction TA gitu. Seorang lah bila perempuan minta rokok sebab tak pernah-pernah perempuan minta rokok. Pelik kali ni. Jom kita tengok idea TA kali ni menarik ke tak menarik kali ni. Let's get started. Apa am? Menarik kali-kali. Okay, so sebelum kita nak start kita punya apa, kita punya social experiment, anak bagi tahu sebenarnya am ada team juga yang tolong untuk TA. Kalau anda kata orang tu tak terlayan TA, so Amin Azman dia punya team am sendiri akan kira macam bagi kat TA punya rokok untuk kata apa, reaction kali ni. So mesti korang pelik kan, korang takut benda ni macam tak jadi. So kita pakai punya team kita. Jom kita tengok, sambung. Abang isap rokok tak? Isap. Abang ada rokok tak? Ha? Abang ada rokok tak? Rokok? Ha. Masih bang. Abang lighter bang? Saya tak bawa lighter. Lighter saya tadi. Lighter? Sorry. Minum? Saya dah minum dah. Sudah. Okey lah, nak lah. Tak apalah. Kamera. Kita tengok buat konten. Apa nak action? Dia macam sair ni. macam tak kena je. Okeylah, bye. Assalamualaikum. Akak tunggu siapa? Ha? Akak tunggu siapa? Grab. Akak? Ya. Nak minta tolong. Ha. Kat sini, mana jual lighter? Lighter? Ikutlah tu. Okay. Ini pun saya minta orang. Oh ya. Orang. Ini saya jalan. Masa saya tertinggal rokok. Oh. Biasa kedai. Cik. Tapi saya
seorang je ke? Haa, seorang. Oh. Maksudnya saya mampu sebab saya tak rokok. Umur apa? Haa, umur. Haa. Rasa-rasa? Muda lagi. 20? Haa. Oh. Berpandai tak ke? Haa? Pandai. Suka je. Ada tak kawan esok rokok? Kalau saya isap rokok kat sini ke tak apa ke? Haa. Tak apa. Ke tak? Lighter? Tak ada apa-apa. Ah? Tak isap rokok? Lighter tak ada? Takkan lighter lagi? Mana lah? Nak pergi mana? Daripada Melawati, Mawa. Oh, seorang je ke pergi situ? Ha? Seorang je pergi situ? Sebenarnya saya lagi nak pergi dengan kawan. Oh, lepas tu? Kawan tak isap rokok. Oh. Kawan tak tahu pun. Oh, kawan tak tahu. Yalah, tak apalah. Balik elok. Ha, okey. Kita orang buat konten. Ha? Kita orang tengah buat konten. Ya ke? Ah, kamera kat sana. Ha? Kamera kat sana. Mana? Sana mana? Depan ni. Macam orang expectation macam mana? Apa impression? Impression. Terkejut lah. Terkejut macam apa dia ni minta rokok ni? Oh. Yalah, tak apa. Terima kasih. Bye. Okay, bye. Elok balik. Okey. Assalamualaikum. Kau tunggu siapa? Okey, okey. Takut awet datang nanti awet salah faham. Oh. Ni. Masuk rokok tak? Masuk rokok? Tak. Tak isap? Tak isap lah. Ha? Tak isap. Nak rokok. Oh. Ada yang kawan isap rokok? Ya, ada lah. Ada. Perempuan? Perempuan? Mungkin nak lighter. Dia beli dekat tu. Dekat Minus. Minus? Ah, bawah tau Minus. Ada awet tak? Ada. Kalau awet nak isap rokok bagi tak? Tak bagi. Tak bagi. Tapi... tak bagi. Tak bagi? Bila kita buka awet dia. Okey lah, tak apalah. Takutlah nak minta. Itulah. Macam garang-garang je. Ya, macam garang. Kenapa? Nampak macam tak garang. Nampak macam happy go lucky kan? Oh, okeylah. Dia beli dekat mana tu? Oh, halau eh? Tak apa pergi. Ni dari mana? Ampang. Berapa yang pasal ni? Ampang Melawati. dalam lingkungan 19.
Assalamualaikum. Ada lighter tak? Tak ada. Tak isap rokok? Mana ada zaman sekarang lelaki tak isap rokok? Serius? Serius? Isap apa isap? Ada rokok, lighter tak ada. Hah? Hah? Abang. Tak nak, takut macam garang je. Mesti macam baik. Boleh naik apa? Boleh naik ayam. Hah? Ayam ambil. Ayam ambil. Patut letak serokok. Adik-adik lah. Tak, kawan. Kawan? Muka Mas muka sama lah. Adik. Muka lah Mas. Lain. Cuba isap. Tak nak lah. Isap lah. Winston kot. Tak sedap. Tak. Winston? Oh, tak sedap. Kata tak isap rokok. Bila? Oh, rokok tak sedap. Sedap gila. Cuba rasa. Tak nak. Satu je. Tapi makanlah sebab lighter tak ada. Apa jawapan yang tak baik kan? Hah? Tak baik? Lepas tu? Tapi serokok ni hilangkan stres. Ada. Hah? Mana dia hilangkan stres? Serius? Try satu. Hilang stres. Tak ada dadah pun. Tak ada. Tak ada. Nah. Tak nak. Kat kedai tak ada? Dah minta dah lighter pun tak, lighter pun tak ada ni, guys. Siapa? Abang? Ada isap. Ada lighter? Ada lighter. Lighter. Semua tak isap rokok eh? Kita membaik. Oh, isap rokok jahat? Tak. Baik. Oh, saya jahat ke? Tak, tak. Kat kedai tak ada jual ni ada? Yang ni? Ha, tu? Bang, ada lighter tak? Lepas tu tu dapat mana? Mama ada punya. Tadi dia kata tak ada. Ha? Tadi dia kata tak ada. Dia kata gas habis. Gini. Tengok tu. Semua tak nak layan. Yelah, tak nak jual lighter. Ha? Tak jual lighter. Tak nak lah beli. Bazir baik minta. Bapa beli. Minta sikit. Ah, dah dah beli sap. Serius tak ada? Tak ada, tak tahu. Singgit ada singgit. Tapi, tapi Winston biru ke Winston merah best? Oh, tak tahu. Winston biru lah sebab macam rokok pondan sejuk kan. Tahu. Kalau kalau Winston merah tak sedap. Apalah. Kenapa tak ada gambar? Oh, dia cakap ni. Tipu. Nak ajak selfie ke? Ayah lah. Kenapa susahkan ayah? Naiklah Grab. Eh, tak adalah. Melawak je, melawak je. Marah ke? Marah ke? Serius? Jangan marah. Melawak je. Tak adalah. Nah, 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 nah. Nah. Wey, jangan lah. Wey, aku dah tak isap rokok. Hei. Nah, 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 nah. Nah. Bahaya. Nah. Itu lampau ni, itu lampau. Janganlah buang. Dah tu. Okey, okey, okey. Nah, nah, nah. Okey. Itu dah nak. Buang siku. Dah lah. Tahu dah siku. Sini sekejap, sini sekejap. Sini sekejap. Sini sekejap. Sini sekejap. Terima kasih sebab layan saya. Kameranya ada situ. Di sana. Dan di sini. Tak adalah sini je. Sebenarnya tahu dah. Ah, tahu dah tipu. Tipu. Kakak ni. Ah? Kakak ni kawan ama-ama kan? Kawan ama mana? Mana tak jahat. Okeylah, tak apalah. Bye. Mencakap lighter. Nak isap. Ambil bagi ke tak isap rokok? Apa?
terbalik, terbalik. Terbalik, ya Allah, terbalik. Lepas tu. Setepak. Lah, lah. Kita nak buat konten. Oh, dah agak dah sebab kenal tu. Oh, ya. Yeah. Dah tahu dah. Aduh. Mas lah. Mereka ni YouTuber. Apa? Allah, layan je. Tadi kan cakap, ni dah tengah buat konten. Aku dah agak dah. Sebab dia buka mas pula. Aku tak boleh. Aduh, eh. Tak mana. Okey, kita dah habis video kali ni. TA terbaik. Okey, kita jumpa lagi next video. Jangan lupa subscribe, share. Bye semua. Bye. Bye.